Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Alhamdulillah pada petang Isnin ya tiap-tiap minggu pada petang Isnin kita ada tazkirah uh, sebelum berbuka. Tazkirah ni uh, panjang sikitlah daripada sebelah pagi. Tiap-tiap pagi kita ada tazkirah 5 minit uh, berdasarkan buku uh, beri 2 minit. Tetapi yang di sebelah petang ini uh, sementara nak menunggu berbuka puasa kita berbincang beberapa topik yang saya pilih khas lah. Dan insyaAllah kita akan bercakap Tak lama Saya akan berhenti sebelum pukul 7 Supaya ada masa Untuk persiapan ibu-ibu dan juga Untuk kita berdoa lah Kerana doa sebelum berbuka ni sangat mustajab Baik Yang diwar-warkan sebelum ini Tajuk dia Dia tinggalkan tanda Berdasarkan buku Puan Ruzal tetapi yang sebenarnya saya silap silap tulis tajuk. Uh, dah dah tua-tua ni apa yang ada dalam fikiran saya dengan apa yang ditulis berbeza. Kerana benda tu dah diberi kepada grafik designer kita, maka dia kekal begitu. Tetapi yang sebenarnya apa yang saya nak cerita pada hari ini dan minggu depan adalah berdasarkan uh, buku baru kami berdua. Yang minggu ni uh, buku ni ya, dia mahu daku ke sana buku ni dengan satu lagi uh, tajuk yang saya tulis ceritalah uh, dia ada di sisi. Dua-dua buku ini sepatutnya diterbitkan sebelum apa ni Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Dah siap date dah untuk hari pelancaran. Saya ingat 4 4 lagi bulan apa ya? 4 Mei, 4 April, 4 April. Dah siap dah. Dah siap dengan jemputan dan sebagainya. Tetapi apabila berlaku sesuatu yang tidak diduga, COVID-19 ni aa, semua tak jadi dan buku pun tak dapat disiapkan. Yang buku saya sendiri aa, apa ni ceritalah aa, dia ada di sisi tinggal finishing je. Okey, tinggal finishing je. Aa, buku Puan Roza ni dia lewat sikit aa, apa ni aa, dia punya masih lagi di apa ni peringkat percetakan. Tetapi insya-Allah kilang dah buka. Dalam masa seminggu dua lagi, kita akan uh, dapat buku, kedua-dua buku tersebut. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, MasyaAllah, SubhanAllah, dia mahu daku ke sana ini mengesahkan uh, kisah perjalanan Roza dan kami lah. Uh, Roza dia tak boleh berjalan kalau saya tak ada. Uh, kami berdua biasanya mengembara dan saya dah kira-kira lebih daripada 40 buah negara lah yang telah kami pergi. Setiap tempat yang kami singgah tu, yang sebenarnya ada pengajaran, ada ada benda lah yang boleh kita ceritakan. Dan ada benda yang diceritakan dalam Quran. Dan benda tu bila kita pergi satu-satu tempat tu kita tengok, Ya Allah. Hai. Dan kita belajar sesuatu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Uh, dalam buku ini, Roza bercerita dalam 30 tempat lah. Uh, tetapi hari ini saya pilih satu je. Uh, yang agak, agak, agak signifikan lah. Dan saya sendiri pun telah menulis uh, tajuk tersebut. Uh, lebih besar, lebih luas Tajuk yang lebih besar iaitu Dalam buku Di sebalik tembok Yahudi Ada damai di Al-Aqsa Buku ini kami tulis Semasa kami pertama kali pergi ke Masjid Al-Aqsa Tahun saya dah tak ingat lah Tetapi buku ini telah tiga kali diulang cetak ya. Ramai orang nak pergi ke sana Dan menjadi bahan bacaan Sebab saya cerita detail lah Saya cerita daripada pandangan sisi yang uh, Berbeza Tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf lah saya ni slow sikit uh, kerana baru saja check dengan doktor, doktor keluarga lah. Gula saya sangat rendah, 4, 4 poin lebih. Ada masa lagi hampir 1 jam lagi nak puasa, mungkin boleh turun bawah pada 4. Kalau turun bawah pada 4, 3.9, 3.8 tu dah kira hypo lah. Tapi saya cuba bertahan ya. Insya uh, InsyaAllah kita dapat sampaikan apa yang uh, kita nak sampaikan ini dalam masa 30 minit ini. Baik, uh, Tuan-tuan, ada satu hadis yang menyatakan bahawa ada tiga tempat kalau kita nak bersusah payah, nak bermusafir dan beramal ibadat. Bersusah payah, bermusafir dan beramal ibadat. Ada tiga tempat saja yang disyariatkan. Yang pertama, Masjidil Haram. Yang kedua, Masjid Nabawi. Yang ketiga, Masjidil Aqsa. Jadi saya selalulah uh, cakap dengan kaum keluarga saya i apa ni kita duk berjalan-jalan jalan tiga tempat ni belum pergi lagi kita dah pergi Mekah kita dah pergi Madinah kita dah apa ni belum pergi lagi ke Jerusalem belum pergi lagi ke Aqsa tetapi kenapa tak pergi memang tak ada minat langsung saya tak ada tak ada tak ada tak adalah kata terlintas nak pergi ke sana memang tak ada saya rasa nampak susah je uh, kenapa dalam pasport kita dia cop kat situ pasport ini sah kecuali negara Israel. Jadi saya ni bukan orang jenis jenis melanggar undang undang lah, Saya tak suka melanggar undang-undang ni. -undang. Saya tak, apa ni dah kata kerajaan kata tak uh, tak boleh guna pasport, uh, maka saya tak ada lah. Otak kita tak nak pikirlah. Uh, tak perlu pergilah. Tak ada isu lah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, tiap-tiap -puan, uh, tahun saya tengok, saya dengar cerita ramai orang pergi sana. Eh macam mana dia pergi sana eh? Uh, saya terlintas juga dalam hati dan kemudian bila kami duduk di Madinah dah dekat sangat ke ke Palestin ni tetapi kerajaan Arab Saudi dia tak benarkanlah siapa yang yang pergi uh, tak boleh masuk Saudi. Uh, dia dia punya peraturan ketat juga tu. Dan uh, sehinggalah pada suatu hari uh, kami dapat tahu yang sebenarnya nak memasuki uh, nak pergi ke Aqsa ini tak perlu pakai pasport. Dia hanya pakai visa dan visa itu dimasukkan dalam pasport kita. Itu saja. Jadi satu hari selepas saya kembali daripada Madinah, saya bertanya pada isteri saya, "Yang, nak pergi tak Aqsa?" Ya Allah, yang saya memang nak pergi sangat dia kata, tapi saya tak tahu macam mana. Ah, okey, nanti kita uruskan saya kata. Kita cuba, kita kita cari jalan macam mana nak pergi. Kemudian saya tanya mak saya, "Mak, mak, mak nak pergi Aqsa tak?" Ada teringin tak nak pergi Aqsa? Saya nak pergi Aqsa ni, mak. Dan mak saya terus jawab, eh mak memang nak pergi. Mak dengan abah dah cakap banyak kali, dah berbincang-bincang macam mana nak pergi. Tapi kita tak tahu cara. Uh, saya kata, okey, okey. Nanti saya akan uruskan. Dan saya tanya seorang lagi, kakak saya, Ma, Kak Ma, Kak Ma, Kak Ma nak ikut tak saya pergi Aksar? Dan Kak Ma saya kata, boleh pergi ke? Boleh. Saya dah tengok-tengok semua boleh pergi dan dia kata okey dia nak pergi dia bersemangat nak pergi dan akhirnya kami uruskan dengan satu ejen uh, nak pergi ke sana dan saya bertanyalah banyak soalan yang sebelum saya bersetuju untuk pergi uh, memakai apa ni ejen tertentulah maksudnya tourist ejen. dan tuan-tuan uh, bila saya di Aksa tiap-tiap hari saya hantar berita melalui Facebook dan dibaca oleh TV Hijrah, orang TV Hijrah baca. Dia tengok, Ya Allah Prof, apa yang Prof cerita ni tak sama dengan orang cerita. Ha, itu yang dia, dia hantar mesej semasa saya di Aksa. Balik daripada Aksa, dia kata terus masuk studio. Ceritakan kepada masyarakat. Saya kata okey lah, saya boleh lah. Dan uh, inilah apa ni, Masya Allah subhanallah. Pengalaman saya telah dirakamkan melalui buku dan juga telah diceritakan dalam TV Al-Hijrah Pada masa tahun saya balik tersebut Baik Ramai orang tak nak pergi ke Aqsa ni kerana ketakutan lah. Memikirkan bahawa Palestin itu dikuasai oleh orang Israel Sahabat saya seorang, saya bertanya Di, nak pergi tak ke Aqsa? Eh, nak pergi negara Israel tu Eh, tak Adakah negara Israel? Saya tanya dia balik, ada tak negara Israel? Kalau mu kata mu ada negara Israel, mu lah yang mengiktiraf Israel. Aku tak. Aku nak pergi negara Palestin yang dikuasai oleh Israel. Ada rakan kita, ada yang seagama dengan kita yang ada di sana. Aku nak ziarah mereka. Oh, dia diam lah. Saya, saya dah ready dah. Dah ramai orang macam-macam lah kita dah kaji fatwa, kita dah kaji semua dan saya berpegang kepada ada tiga tempat yang disyariatkan untuk bermusafir dan beramal ibadah, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya dah bertekad nak pergi macam tu, saya pun uh, kaji lah sikit, tengok macam mana keadaan Israel uh, apa ni Palestine. Kita tengok sekejap ya. Okey. Tuan-tuan, kalau kita study dulu sebelum pergi, ada ilmu sikit, kita lainlah perasaan kita berbeza. Kita kena niat betul-betul. Pergi ini semata-mata kena Allah. Kita nak belajar sesuatu. Ini, peta ini, pada tahun sebelum tahun 68, yang kuning ini semua dikuasai oleh Palestine, lah, negara Palestine. Kemudian pada tahun 47, UN bagi partition, dia buat partition plan. Palestine tinggal 48% je. Jahat dia orang ni dan kemudian ada perang tahun 67 yang kuning ni negara Palestin tinggal makin sikit makin sikit. Yang ini tinggal berapa? 20% je daripada 100%, 48%, 22%, 12%. Jelas sekali ni. Sikit je. Tetapi satu yang jahatnya bila saya pergi sana sebab tu tajuk buku saya tu di sebalik tembok Yahudi. Ni Palestine Gaza ya. Ini Palestin, Palestin. Dia macam gini. Bayangkanlah saya duduk di Shah Alam, kawasan Shah Alam, kepunyaan Palestin. Kemudian Subang Jaya, kepunyaan aa, dikuasai oleh Israel. Dia buat tembok keliling tu. Maka orang Shah Alam nak pergi Kuala Lumpur tak boleh pergi ya. Kena melalui tembok dia tu. Ha, itu kita kata celakanya Yahudi ni jahat dia punya tu. Dahlah dia menguasai tanah orang. Ah ha, ini ini yang mula saya rasa lah dan bila kita pergi kat sana memang kita nampak suasana dia. Baik. Masjidil Aqsa ini uh, duduk dalam kawasan dikuasai oleh uh, Israel lah. Dia yang kontrol. Tetapi dia bagi kepada kita untuk pergi. Ha, kita tengok sedikit dia punya suasana di Jerusalem tersebut. Ini bandar Jerusalem lama dia ada tembok-tembok mengelilingi dia dan dia ada pintu-pintu dia banyak pintu-pintu ini dinamakan Don Gate, Jaffa Gate, New Gate, Damascus Gate, Herod's Gate. Kami biasanya masuk melalui Herod's Gate. Ini kawasan Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ni satu kawasan ya. Masjid dalam tu ada dua tiga. Okey, ini penempatan ini khusus untuk orang muslim. Dalam Jerusalem lama ini tempat muslim. Ah ha, ini dia. Kemudian ada tempat Yahudi kat sini. Ini daripada zaman dulu lagi. Ini Armenian. Ada empat kuartal. Yang di sini kawasan orang Kristian. Jadi bila, bila nak pergi, bila kita study tu, Ya Allah, okey. Oh, macam ni rupanya. Dan bagaimana bentuk kawasan ni? Kita tengok ya. Yang saya kata tadi, Jerusalem ini, ada dia punya tembok. Tinggi tembok dia ni. Keliling tu tembok. Tapi dia tak ada lah. Pintu, apa-apa semua. Masuk gate tu. Macam gate ni. Boleh terus masuk je lah. Dalam tu. Dan ini daripada zaman dulu lagi. ya uh, Dia punya tembok ini. Dan... Uh, mak saya pergi. Apa ni, kakak saya. Roza pergi. Baik. Jadi, saya nak ceritakan dulu. Saya selalu dengar cerita... Uh, nak masuk ke sana ni mesti melalui dua. Satu melalui Jordan, yang keduanya melalui masuk terus naik kapal terbang terus turun di Tel Aviv. Kalau kita melalui Jordan, kita kena naik apa ni turun di apa ni Jordan, kemudian kita akan naik baslah pergi ke sana. Orang kata ya Allah nak masuk situ Tiga jam dia check. Ha, ah, dia macam-macamlah dia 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 orang buat. Orang orang jahat, kan? Jadi saya pun pergi saya memerhatikan dah. Okey, kami pergi bertolak dia dia border tu dia akan buka lebih kurang pukul 9 9.00 pagi. Jadi bas kami ni pergi awal. Tapi awal-awal pun dah sampai 1 2 3 4 5 6. Saya pun tengoklah 6 bas di depan sekali dengan bas kami 6. Bas belakang beratur panjang kita nak masuk pukul 9 pagi. Dia buka gate, dia buka lampu uh, hijau. Bas yang pertama pun berjalan. Saya tengok masa sebab saya menulis. Dia pun masuk dalam. Dia cek, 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 cek. Apa kita tak nampak lah tu. Kemudian bas tu pun beredar pergi. Bas nombor dua pula masuk. 30 minit. Satu bas dia cek. Kalau enam bas. 180 minit. Tak tiga jam. Bukan dia buat apa pun. Masuk saja giliran kita. Dia pun turun-turun. Semua portal angkat. Apa barang-barang apa semua. Kita melepasi satu pemeriksaan. Dia bagi visa dulu. dia masukkan dalam pasport. Kemudian... Selepas itu kita akan pergi. Ah ha, ini immigration dia. Dia tengok je muka saya. Saya senyum melakat dia kan. Dia tengok gitu kan. Dia pun tanya kawan dia, ini cerita saya lah. Dia tanya kawan dia. Saya tak faham lah apa dia kata. Dia pun tanya, Atuk, your grandfather Awang. Your father name's uh, Ibrahim." Dia pun tanya lagi tengok-tengok tengok pasport saya. Mesti ada something wrong lah dengan pasport saya ni. Tiba-tiba dia pun kata, "Ah, pergilah." Ha, dia, dia, suruh pergi mula-mula tu macam nak tanya sangat. Saya pun seronok lah. Kami semua dah keluar, dah menunggu apa ni tiga jam kat luar tu kan. Kemudian sampai di sebelah sana, uh, pemandu pelancong kita, Isyam, ya, orang Palestin dah tunggu. Dia kata, okay, welcome. Dia bagi dia, tak ada apa lah. Itu normal lah tu tiga jam tu. Okay. Masuk bas. Seronok lah. Ingat habis cerita. ah. Ha? Tapi tak habis juga. Bas tak boleh bergerak. Orang depan saya, Duduk berdiri, berdiri, berdiri tengok. Saya pun tanya lah puan, pasal apa puan? Suami saya kena tahan, dia kata. Ya Allah. duduk pula, bila dah kena tahan macam tu, cepat pula dalam hati. Sebelum tak pun sama lah. Ya Allah, apa perjalanan kami. Ya Allah, Rabi Yasir, Walatu Asir, Rabi Yasir, Walatu Asir. Bila dalam kesesahan, kita ingatlah Allah. Sama juga sebelum masuk tadi, duduk, minta dengan Allah berdoa dan sebagainya. Kemudian selepas 40 minit, datanglah uh, suami dia yang kena tahan tadi. Saya pun tanya, bang, pasal apa kena tahan? Tak tahu dia kata dia tanya, dia tanya apa ni? Atuk dia tanya ayah saya, lepas tu dia suruh duduk situ. 40 minit duduk saja aja. Maknanya apa? Maknanya dia memang saja nak bagi menyusah-menyusahkan kita. Pasal apa? Dia nak kita bercerita dengan orang. Ih, payah nak masuk, payah nak masuk. Pasal apa? Dia tak nak kita pergi ke Masjidil Aqsa tu yang sebenarnya. Ha, inilah dia punya cita-cita dia. Dan itulah yang kita duduk cerita. Dan Masya Allah, subhanallah, yang kena tahan tadi pakai jeans. Pakai uh, jumper biasa je. Pernah saya tanya orang, pasal apa kena tahan? Mungkin dia pakai jubah kot. Mungkin dia pakai abaya kot. Ada orang kata macam tu. Dan bohong semua tu. Yang sebenarnya dia tahan tu pasal dia jahat. Perangai dia, dia tak nak kita ni datang ke sana. Jadi bila dah bas mula bergerak, Ya Allah yang letih-letih selama 3 jam lebih menunggu tadi, hilang tuan-tuan. Maksudnya itulah yang Allah jaga kita. Allah bagi perasaan. Hilang serta mengerta perasaan tersebut. Happy. We are going to Masjidil Al Aqsa. Baik, tuan-tuan. Ini uh, bila sampai di sana tu, Ya Allah, hai, saya ni suka adventure sikit. Lah. Uh, saya tanya dengan isteri saya. Yang uh, dia orang ni buka buka masjid pagi uh, sejam sebelum subuh jadi kalau subuh pukul 5, dia pukul 4 baru buka. Lepas Isya, dia tutup. Jadi saya kata dengan isteri saya, Yang, kita esok ni nak pergi awal ke macam mana? Kita pergi sebelum pintu pintu dia buka lah. Dan uh, isteri saya okey, setuju. Saya tanya mak saya, mak-mak nak ikut tak? Esok saya subuh, saya nak pergi awal sikit. Saya nak tengok macam mana. Eh, boleh, main, boleh, boleh. Mak saya ni semangat juga. Kakak saya ikut je. Dan inilah tuan-tuan uh, kalau saya boleh tunjuk sikit kami berempat berjalan ni ini lorong ni macam seribu satu malam saya ambil gambar video video kamera tu ya yeah. apa dia Aha, macam hikayat seribu satu malam Broza kata tak, yang bunyinya tapak kaki gedup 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 adakah perasaan takut tak ada saya lah saya tak rasa apa Dan berjalan sampai ke hujung sana tu Kami berempat sebab orang Biasanya pergi Dia masa waktu subuh je dia nak pergi Bukannya jauh sangat Saya rakamkan ni Untuk supaya memberikan gambaran Kepada uh, orang yang ada cita-cita nak pergi Tapi takut <laughs> Sampai ke hujung sana Sama je tuan. Pergi mana-mana pun -mana, kalau bab pergi masjid, tak ada orang nak pergi awal. Ha, ini yang saya pelajari. Palestin ke, Malaysia ke, Siapa je. Sedangkan dia, Allah buat dalam keadaan tertindas tu. Dan, last sekali, Roza pakai abaya biasa je. Saya kata kat dia, yang boleh ke? Awak ni pakai, orang kata jangan pakai abaya. Ah ini pakaian saya dia kata. Saya bergantung kepada Allah. <laughs> Jawapan mudah. Okey, bila sampai tu ada pintu yang nak hampir ke uh, ke masjid ah. Nah, masuk lorong tu. Herod's Gate. Ha. Ah. Okey, kita berhenti kat situlah tak apa. Bila sampai saja dekat dia punya dia punya gate tak buka ni. Yang hijau ni pintu lah. Pintu, pintu. Lepas pada tu tu dalam Masjid Al-Aqsa. Saya tengok, ya Allah dah ada ramai orang tunggu. Ini Malaysia. Grup saya. Saya kata pada Roza, yang ambil gambar ni ya. Saya nak pergi tengok kat depan apa dia. Siapa pergi tengok ke depan. Orang tua-tua Palestin duduk dengan apa ni menghampas sejadah dia. Duduk tengah baca Quran. Tuan-tuan, dia tahu Pintu ini akan dibuka pada pukul sekian, sekian, sekian. Tapi inilah rutin dia datang awal. Sekumpulan orang tua-tua yang duduk kat depan tu. Masya Allah, subhanallah, Allahu akbar. Tiba-tiba saja saya pun dengar bunyi. Kerung, kerak, kerung, kerak orang buka. Dan buka saja. Saya kata pada Roza ya, awak pergi apa ni saya nak masuk dulu, saya nak ambil gambar. Bila buka saja pintu, di sebelah uh, macam mana ya saya nak masuk okey di sebelah kiri askar Yahudi dengan rifle dia dua orang pegang rifle di sebelah kanan kanan nak masuk tu orang Palestin pengawal Palestin ada dua orang masuk saja assalamualaikum, assalamualaikum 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 askar Yahudi tunduk bawah macam gitulah tak tengok walaupun dia ada rifle ya Palestin tak ada rifle dan kita rasa apa saya tak rasa apa-apa kemudian kita berjalan je kita pergi je Tuan-tuan, kita tengok sekejap ya. Ini baru masuk tadi grup yang duduk depan tadi. Saya masuk dulu, saya ambil gambar. Saya nak tunjukkan kepada orang suasana dia. Ini dah masuk Aksa lah. Dalam Aksa tu ada masjid masjid um, apa ni yang perak tu. Kubah-kubah kubah apa? Kubah, kubah kubah emas ya. Kemudian ada masjid yang satu lagi yang kat bawah. Apa dia nama? Masjid Burak satu. Kemudian masjid Allah saya tak ingat nama dia. Ha, happy. Dan sebab itu tuan-tuan dan puan-puan perasaan itu diberi oleh Allah SWT. Kita yang tak pergi kita rasa, "Ih, boleh ke? Takut aku gini-gini." Tak ada. Memang kita tak rasa perasaan tersebut. Rasa kita rasa ya, ya Allah, aku dapat memijak bumi Aqsa. Dan dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka akan dibawa ke syurga dengan berpasukan. Sehingga apabila mereka sampai ke, pintu, ke syurga yang pintu-pintunya sedia terbuka dan penjaga-penjaganya mengalung-alungkan mereka dengan kata-kata salam sejahtera kepada kamu, berbahagialah kamu, maka silalah masuk ke dalam syurga ini dengan keadaan tinggal kekal di dalamnya. Ayat Quran ada sebut dan bila kita nak masuk tu orang yang Palestine, assalamualaikum Malaysia. Assalamualaikum Malaysia. Assalamualaikum Malaysia. Masya-Allah, subhanallah. Masa dah nak nak, nak cepat ni. Tuan-tuan dan puan-puan, daripada atas bukit itu kita melalui kubah hijau sebab kalau musim biasa orang semayang kat bawah. Okey. Masuk saja dalam masjid, ya Allahu akbar. Super dekat Malaysia. Afsir <laughs> ni kosong. Kosong, so kosong-kosongnya. Sebab apa? Orang Palestin yang duduk 9 km daripada Masjid Al-Aqsa memang tak boleh pergi. Nak pergi pun 3 jam, 4 jam. Tak boleh. Dia lepaskan hari Jumaat saja. Kita yang 7,000 km ini boleh pergi. Itu pun dalam sedikit susah payah lah kalau nak pergi. Dan Hisham yang apa ni, yang pegawai, apa ni pegawai pula, pemandu pelancong kami, dia kata apa? Doktor, tolonglah datang sini. Kembalilah ke sini. Kami perlukan kehadiran Tuhan sebagai sokongan. Kita mahu tunjukkan kepada pihak Yahudi, seluruh umat Islam bersatu mempertahankan asa. Macam mana yang boleh kita buat mempertahankan asa? Bukan kita pergi berperang. Kita tak mampu tu. Apa yang boleh kita buat? Ha, penuhkan masjid di laksa. Kalau mampulah. Ha, itu yang saya belajar yang pertama, yang tersebak di hati saya ni. Dan saya fikir saya telah mengambil tindakan yang tempat. Tepatlah. Mengambil keputusan nak pergi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Uh, suasana dalam Masjid Al-Aqsa ni Yang ni sah yang pertama Semua ni pesen macam gini Duduk atas kursi Quran besar Nampak tu? <girly> pergi tengok Saya tengok Ya Allah nak celah pun tak boleh Semua ni hari-hari Sepanjang kami duduk di sana Suasana macam ni Menunjukkan apa? Pakai kursi Pasal dah tua ah. Ha? Pasal apa pakai Quran besar? Tua lah tu Tak nampak dah tu Puak-puak yang tua-tua je ada kat, Pergi ke Masjid Al-Aqsa ni mana anak-anak muda? Takkan mereka, mereka rasa sesuatu? Masya Allah, subhanallah. Sama kata dengan Malaysia? Yang pergi yang pergi masjid, tapi Malaysia okey dah sekarang ni sikit. Golongan, Gulong, muda yang ramai pergi. Yang tua-tua kadang-kadang ada yang tak sedar lagi tu. Okey. Kita tengok sikit. Dan Alhamdulillah saya seronok sangat. Saya duduk Madinah tak boleh. Bolehlah apa ni bagi ceramah sikit-sikit. Tiga empat orang. Tetapi di Aksar, Orang Malaysia ramai ni dia pun juru dia kata tengok saya tu dia kata prof boleh tak bagi kuliah sikit. Saya pun tanyalah boleh ke bagi kuliah kat sini. Dan dia orang benarkan. Saya bercakap kuat kan. <laughs> satu satu masjid tu dengar. Tapi kat sini ada orang mengajar, sebelah sana orang mengajar. Dan saya mengajar tiga hari. Sepanjang sepanjang, sana seronok saya kata masya-Allah subhanallah Allahu akbar. Dan tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi dengan ejen eh, memanglah dia orang akan marketing dia kata apa? Dia kata, you pergi dengan I lah Saya kenal ni, saya kenal ni Imam Masjid Al-Aqsa ni Kita boleh ambil gambar Yalah, puak-puak yang pergi Al-Aqsa ni Semua ambil gambar lah, bagi kenangan-kenangan Dan kebanyakannya mengambil gambar dengan imam lah Dengan, dengan apa, mufti lah, macam-macam lah Dan dia jadi marketing strategi kepada ni Lepas saja saya bagi ceramah ni Saya duduklah berehat dengan Roza, dengan mak Tak balik lagi lah, penat sikit kan Tiba-tiba imam datang Imam Syekh apa ya? Allah saya tak ingat dah nama. Uh, tapi dia famous lah. Okay. Dan uh, dia datang jumpa saya, dia kata, Tuan, Tuan Malaysia ya? Malaysia. Mana yang lain? Dah balik dah. Ni ada saya sikit-sikit, ada tinggal lagi ni. Dia pun kata kat saya, Tuan nak tak saya tunjukkan sekitar Aksa ni? Eh, saya tak cari dia. Dia datang jumpa saya. Jadi, saya dengan keluarga saya, uh, masa kami pergi tu, apa ni sekali dengan Hanis, uh, apa ni, Zahanis, apa nama? Anis Zalika, dia tu student kami di Johor dulu. Jadi pergi sekali. Jadi ada nampak 5-6 orang pergi dan imam ini Imam Yunus, ha. Imam Yunus ni bawa kami melawat semua ini dia cerita-cerita ini tap, makam Nabi Sulaiman lah apa semua. Saya seronok lah, saya rasa bangganya Bahawa Imam Masjid apa ni Masjidil Aqsa yang nak bawa kami pergi. saya tak minta. Dan tuan-tuan dia bawa berjalan, dia bercerita, This is the before 1375. Okay, kita berhenti kat situ. Masa dah tak ada. Tuan-tuan dia bawa pergi ke tempat uh, dia mengajar orang tua-tua. Ini pejabat dia lah. Habis saya pergi, saya bawa duit banyak. RM50,000. RM50,000 US. Tapi bukanlah, bukanlah duit saya semata-mata. Yang followers apa semua bila tahu saya nak pergi, ramailah yang kirim duit. Dan Masya Allah, Subhanallah, saya tengok keadaan dia ni, saya bagilah pada dia. Pada imam, imam ini untuk you. Sebab saya tahu, imam Masjid Al-Aqsa, dia tak adalah semewah imam di uh, Masjid masjid Nabawi. Tempat kami saya tahu, itu bertaraf menteri. Dan kemudian uh, untuk donation lah Kemudian saya tanyalah Isyam Isyam saya nak donate sikit untuk Aksa macam mana Boleh tak saya bagi pada imam Suruh bagi ke Aksar Dia kata apa <laughs> Ini yang saya terkenal Saya tahu dia dalam buku ni Dia kata apa Kalau nak bagi ke masjid Masuk dalam pejabat bagi masjid ambil resit Tak usah duk kirim-kirim kat orang Ha, uh, maknanya dia sendiri yang kata masalah donation ni Allah susah hati kita. Tapi saya tak kisahlah. Saya pun masuk dalam apa uh, ni tu dia bagi resit apa semua uh, untuk sumbangan kepada Masjidil Aqsa. Dan masya-Allah subhanallah Allahu akbar. Seronoklah kan imam besar yang iring saya. Besoknya lepas waktu subuh saya tengok jauh-jauh dia bawa orang lain pula. Maknanya ini kerja dia. Bukan saya kutuk ya. Tuan-tuan, suasananya begitu. Sebab itu, engkau janganlah buat marketing. Engkau boleh apa ni ambil gambar dengan imam lah, ambil gambar dengan apa. Tuan-tuan, kalau pergi ke sana, pergi jumpa dia. Jangan, dia tak ada halangan. Tuan, boleh tak nak ambil gambar dengan tuan? Boleh. Siapa-siapa pergi pun boleh. Dan kita ni orang Malaysia ni baik, tolonglah. Dia orang tak kaya, dia orang dia orang tak tu lah donation dekat dia orang tu. Ha, bukan bukan dia meminta. Tetapi dia cara apa ni maksudnya? Allahuakbar. Saya nak cerita pun susahlah. Dan bila pergi sendiri kan kita dapat merasakan suasana tersebut dan dapat merasakan kenapa begitu. lah. Sikit lagi boleh kan ya? 5 minit lagi. Uh, saya nak cerita. Baik, kami dah siapkan duit Satu dolar, satu dolar, satu dolar. Nak bagi kepada budak-budak ni. Sepanjang lepas balik daripada subuh tu jumpalah budak-budak nak pergi sekolah ni, bagi. Lah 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 tak mahu. Dia kata pray for Aksa. Pray for Aqsa. Doa, doa, doa for Aqsa. Jumpa mak dia, jumpa apa semua dia kata, doakan untuk Aqsa. Itu yang kami harapkan. Tak sama dengan yang saya fikir. Yang yang saya sebelum pergi, saya fikir mesti dia orang ni berebut-rebut nak duit saya. <laughs> dia tidak macam tu. Dia tak sama pergi Medan. Medan kau bagilah seorang. Habis berebut, 20 orang datang kerumun kita. Di Mesir saya pergi pun sama. Sampai, ya Allah nak berjalan pun tak boleh. Masya Allah. Berbeza ni, dia ada pride. Dia ada dia proud dengan diri dia. Ya, tu saya belajar. Baik. Kemudian kami tiga hari, empat hari di Aksar. Lepas tu nak pergi lah tempat lain. Nak pergi ke, uh, apa ni, Nazareth. Eh? Nazareth. Dan di Nazareth tu, saya tanya lah puak-puak yang grup saya ni. Esok kita subuh, mana boleh jamak dan kasar? Siapa nak ikut saya pergi semaya Semua angkat tangan nak pergi. Masya Allah, subhanallah. Okey. Pukul 4 pagi, tunggu depan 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 hotel. Ini Hisham yang uruskan semua. Dia yang uruskan. Sebab saya nak pergi, dia kata apa? 15 tahun dia bawa orang Malaysia datang ke sini, tak pernah orang minta nak pergi subuh. Saya kata saya nak. Saya baca hadis kat dia. Apa? Maksudnya apa? Rasulullah SAW nak bakar rumah orang yang tak pergi. Antara beriman dengan munafik. Orang yang apa ni, solat subuh kalau tak pergi. Jadi, saya nak pergi. Semua pergi. Duduk sekejap saja. Tuan-tuan, saya nak ambil gambar lah. Mana ada muka saya dalam ni. Saya nak ambil gambar. Ada orang. Ni, ni, nampak ni. Sekejap saja datang polis. Tuan-tuan, boleh dia tengok, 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 tengok. Oh, puak ni, ni. Pum dia lari. Siapa jaga kita? Dia tak ada apa. Tak perlu takut pun. Dia pergi. Ya. Saya nampak dia duduk sebelah sana pula takut. Takut kita ni pun berontak ke apa semua. Tak. Kita pergi ke sana tuan-tuan dan puan-puan. Dan kemudian teksi datang. Kita ambil. Kita uruskan. Dan dapat pergi. White Mosque. Masuk dalam tu. Ha ni je puak-puak Malaysia. Berapa orang tu. Yang puak Palestin berapa orang. Maknanya banyak di Malaysia pun satu sah juga. Kondor saya pun satu sah subuh. Tak serupa dengan Palestine. Tapi dia susah. Kita bukan susah. Ha, jadi pengajaran dia apa? Janganlah kita sampai COVID-19 tak boleh pergi semayang. Baru kita kita rasa perasaan tersebut. Ni kita sekarang ni yang sebenarnya macam kita di, dilindungi oleh Yahudi lah. Kita tak sedar tu. Bila kita ada peluang, penuh masjid. Penuh surau kita tu. Ini, oh, saya semangat sikit ni gula rendah. Tapi bila bercakap itulah tuan-tuan, saya buat bab ni memang tak boleh lah. Kemudian kami pergi ke uh, mana ni yang Allah buat televis. Masjid dulu banyak. Bila Yahudi take over Israel ambil, habis dimusnahkan apa ni masjid, tinggal satu masjid je. Dan kami lah orang yang pertama awal pergi. Saya dengan Hisham pergi. Yang lain tak pergi dah. Dan bila sampai sana, saya menunggu ni. Mamat ni, bawa kunci, buka pintu. Masuk dalam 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 hot, dalam masjid tu saya pergi bisik dengan dia. Tuan hadiah. Nak bagi duit lah eh, pada dia. Saya bawa duit banyak daripada follower saya lah. Eh dia kata lak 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 tak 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 mau. Tu tabung masuk tabung masuk tabung dia kata. Masya-Allah kalau orang lain eh, lah orang bagi duit US macam tu tentu ambil dah tapi kat sini saya jumpa orang yang ada nilai. Dia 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 tak nak, dia tak nak. Kemudian musim tu musim sejuk, dia suruh kami minum air dulu. Ha, Isyam yang buat air teh apa semua dalam masjid tu. Dan kemudian, semayang lah. Ha? Kira-kira semayang subuh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Iman seorang sembilan. Saya tu ambil gambar dulu sepuluh. Sabar dulu. Sedangkan masjid di kawasan ni hanya ada satu. Ha, saya tengok tu saya. Ma Masya Allah Tuhan. Jangan Malaysia jadi macam ni. Yang ini kita nak belajar. Orang cerita kat saya. Dia kata apa? Prof-prof duk cerita macam ni. Menjatuhkan maruah orang Palestin. Saya bukan menjatuhkan maruah Palestin. Saya menceritakan orang Malaysia sendiri yang macam tu. Awak tak malu ke kalau suami awak tak pergi? Awak tak malu ke kalau anak-anak awak tak pergi ke masjid? Kita ada orang Yahudi ke yang duduk kena jaga kita apa semua ni? Menguasai kita? Mana ada? Dia orang ni mungkinlah masalah. Tapi saya tak nampak masalah. Tinggal lagi tak nak pergi je. Allah nak uji kita macam mana? Lagi saya tak tahu dah. Kamu nak pergi rumah anak yatim. Serahkan duit rumah anak yatim. Serah sendiri. Ini nikmat dia. Dia punya pengetua tu pun anak yatim juga. Ini budak-budak ni duduk je dengan Roza, dengan Kak Ma saya ni. Sebelah tak bergerak nak bercakap, tak berhenti. Tapi bagi makan, tak nak makan. Apa dia naknya? Dia nak kasih sayang lah. Roza peluk dia, cerita kat dia, tanya sikit-sikit. Mata tu pandang satu je. Kita tengok dia, kita merasa isu sesuatu. Masya Allah, subhanallah, Allah wakibat. Sikit lagi. Dah tu nak balik. Eh. Ni mak saya, saya kata, mak, apa perasaan mak datang ke Aksa? Man, mak rasa macam mak di Madinah. Aman dan damai. Orang tua tak dapat berbohong. Biasa saya cerita ni panjang, sejam setengah. Tapi ini dah 35 minit. Eh. Dan saya hari ini saya nak hadiahkan sikit lah ya, tu. Ini hadiah daripada saya ya, bukan daripada sponsor. Uh, di sebalik tembok Yahudi ada damai di Aqsa. Azmi Daud ada lagi ke? Kalau Azmi Daud ada, kontak saya. Uh, besok kita post. 019-315-4444. Empat kali empat. 019-315-4444. ini untuk tuan. Baca. Mudah-mudahan tuan satu hari dapat menjejakkan kaki ke Aqsa. Assalamualaikum. Selamat berbuka. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita akan bertemu di jannah nanti insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.